Saya percaya bahawa kecantikan sebenar lahir daripada keyakinan, keberanian dan hati yang ikhlas. Kejayaan bukan tentang siapa yang paling hebat, tetapi siapa yang tidak pernah berhenti mencuba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Isha Azri, berusia 21 tahun dan dengan penuh rasa bangga saya mewakili Sri Kandi Pahang Darul Makmur. Berasal dari Jerantut, Pahang, sebuah daerah yang kaya dengan keindahan alam, budaya dan semangat komuniti yang kuat. Saya merupakan anak kelima daripada 7 orang adik-beradik. Saya merupakan bekas pelajar Diploma Teater UiTM Puncak Perdana. Saya mula berkecimpung dalam bidang seni pada tahun 2023 hingga kini. Saya minat dalam bidang lakonan, nyanyian dan kecantikan. Sentiasa ingin belajar perkara baharu dan percaya bahawa setiap cabaran adalah peluang untuk berkembang menjadi versi terbaik diri sendiri. Perjalanan ini bukan sekadar tentang kecantikan, tetapi tentang memberi inspirasi, mencipta impak positif dan menjadi suara kepada mereka yang memerlukan. Kepada semua wanita, pilihlah untuk mencintai diri sendiri, menghargai perjalanan hidup anda dan jangan biarkan sesiapa menentukan nilai diri anda. Menjadi anak kampung mengajar saya erti kesederhanaan, ketabahan dan rasa syukur. Di sebalik setiap impian yang saya kejar, ada doa dan sokongan daripada ibu bapa yang tidak pernah jemu percaya kepada saya. Mereka sentiasa memberi sokongan dan menjadi tulang belakang dalam setiap langkah saya. Di sini, saya membawa bersama harapan keluarga dan menghargai segala jasa ibu bapa yang telah banyak berkorban demi masa depan saya. Setiap pencapaian yang saya raih hari ini adalah tanda penghargaan buat ibu bapa saya yang tidak pernah berhenti menyokong dan mendoakan saya. Saya membawa impian besar dengan doa, kasih sayang dan pengorbanan ibu bapa sebagai kekuatan. Saya percaya setiap wanita mampu melangkah jauh dan menjadi versi terbaik dirinya. Saya Isha Azri, Sri Kandi, Pahang. Jangan lupa doakan saya dalam perjalanan Sri Kandi Malaysia 2026 edisi ke-7. Assalamualaikum.